Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jadi nak deliver one unit Spada Cool Spirit guys. White color, color yang kata apa? Idaman lah. Color idaman lah. Pearl white eh. Pearl white. So customer dah sampai rasanya. Kita tengok sikit-sikit. Asyik banjian dah sikit. Lebih kurang. Okay. Ni 7 seater eh. 7 seater Spada Cool Spirit eh. Dia half lady dalam dia. Alright, jom kita jumpa owner dia. Assalamualaikum. Hello. Oh, ramai. Hai. Mari nak ke mana ni? Jalan rumah lagi sambil jalan terus kan? Oh, okey, ngam. Baik, jom. Jom. Semua color biru eh. Oh, nice lah. So, ni baby mu apa ni? Baby mu apa? 3 bulan. Alhamdulillah. Nampak. So, happy kan dia orang semua. Happy kan dia orang. Nampak, ini yang kita nak. Okay. Tak ada kereta nak jalan pakai. Pakai dulu. Nanti kita so kita nak next business. Okay. Sangat sih. Okay. Dia minta dia tunjukkan. Dia tunjukkan dia punya. Ada. Sini dashcam tu pancik. Belakang ni dashcam. Nanti kau balik lah. Sebab semua original punya. Yang dashcam depan tu yang ada bunyi tek-tek tu awak tekan je. Awak tekan satu ada tu tu button tekan tu dia stop bunyi. Ada sikit tambah power boot. Kan? Sikit tambah. Fire baru. Fire baru. Thailand ni fire. Jom, ambil gambar dulu. Jom, ada lagi. Okay, apa kan? 1, 2, 3, 4. Ha? Orang eh? So, alhamdulillah. Selamat dah delivery. Anda setiap mereka Spada Cool Spirit kita. Actually, customer daripada YouTube channel juga. Sam. Anak minta sikit. Spada pun kata, mai. Saja je lah, kan. Macam mana, servis? Apa semua? Saya nak ambil daripada kita. Okay, alhamdulillah. Saya memang cepat, mantap. Okay, terbaik. Mantap. Untuk pesaran yang lain. Alright. Atau sampai kita. Alhamdulillah. Terima kasih banyak support, eh. Okay, Sam. Thank you. Bye. Alhamdulillah. Alright. Terima kasih. Angin tadi. Alhamdulillah. Okay, next.